Okey, segmen terakhir untuk selamat Bagi satu Malaysia pada pagi ini segmen doktor dan anda dan sebenarnya kita telah pun dapat soalan daripada rakan-rakan uh, penonton kita pada pagi ini berhubung dengan masalah pembuangan air kecil tidak terlawas, uh -huh. uh, tidak terkawal. Ah, tidak terlawas, terlawas lain. Itu lain. <laughs> itu itu <laughs> saya boleh. Tapi ni ni kenapa ni ada ada sosial dalam dekat dengan kuih raya kita ni? Jauh-jauh sikit. ini kita sikit. nak cerita masalah kesihatan Zul. Oh, okay. Uh, ini uh, ada di antara kita yang mungkin menggunakan bantuan-bantuan uh, sebegini. Oh, Okey, nanti kita uh, akan ceritakan lah. Ada banyak banyak doktor uh, tetamu kita pada pagi ini bahawa, uh, Banyak peralatan yang kami kongsikan <laughs> dengan anda Kita ucapkan selamat pagi kepada Dr. Walun Yang merupakan pakar urologi dari Hospital Kuala Lumpur Terima kasih doktor pagi ini Dah siap datang dengan cartanya Dengan segalanya uh, mm -hmm. Kalau okay. okay. uh, cik sebut tentang Masalah buang uh, air kecil tidak terkawal Apa sebenarnya yang menyebabkan masalah itu terjadi? Sebenarnya dia boleh dibahagikan Kepada tiga kumpulan yang okay. besar okay. ya. mm -hmm. Pertama ni kami panggil stress incontinence mm -hmm. Ya, yeah. Untuk Uh, pesakit golongan ini mereka tidak dapat nak kawang setiap kali mereka batuk ke atau hmm. angkat benda yang berat ke dia bocor saja oh. so cuba bayangkan pundi kencing adalah macam ini ya hmm. dengan saluran kencing dekat bawah itu kalau dia punya sokongan itu otot-otot hmm. pelvic dia semakin lemah ya hmm. so golongan pesakit ini bila mereka batuk serta dia buka So kencing akan terkeluar dan meleleh keluar uh -huh. yeah. ah. Itu yang satu yang lagi Itu dua Itu adalah stress incontinence Kedua adalah urge incontinence Urge uh -huh. incontinence adalah untuk kolongan yang tak boleh nak tahan Jadi setiap kali mereka rasa cemas Mereka berulang alih pergi ke tandas Mereka nak, akan meleleh keluar kencing uh -huh. So kolongan ini adalah kolongan yang separate Tak sama dengan kolongan yang pertama stress. tadi Golongan uh -huh. uh -huh. yang ketiga adalah Overflow incontinence uh -huh. Dan biasanya penyakit ini didapati pada pesakit Yang dapat masalah saraf pun di kencing sama ada cedera tulang belakang ke... Uh -huh. Pernah dapat aksiden ke... pembedahan, okay. ke... Ada jangkitan kuman ke... Uh -huh. ya, ini adalah ekstrim kerana dia... Uh -huh. uh, Bertentangan dengan overactive bladder. Overactive uh -huh. bladder itu bermakna... Yang pundi kencing dia terlalu aktif ya... Otot dia terlalu aktif. So, okay. bila kami kencing... Otot undi kencing kena mengecut untuk hmm. paksa kencing keluar. Mm -hmm. So kalau dia terlalu aktif kadang-kadang pesakit itu boleh mengalami masalah bocor kencing. Okey doktor. Yeah. Um kita lah tadi uh, kalau kita boleh pergi balik ke slide sebelum ni tentang mm -hmm. apa antara faktor-faktor menyebabkan ada yang kata kalau obesiti, masalah kegemukan, uh, masalah lanjut usia, menopause. Ah yeah. uh, tapi adakah ia juga boleh berlaku kepada golongan yang muda? Ya, yeah, boleh juga mm. yeah. hmm. kalau, kalau kalau pesakit itu pernah mengalami uh, pembedahan besar okay. ya, pembedahan yang rumit dekat mm -hmm. badan pelvic mereka ya yeah. mm -hmm. macam ada golongan mm -hmm. muda yang pergi buat hysterectomy juga ya ha. yeah. okay. keluarkan rahim mm -hmm. eh. ada juga yang uh, dapat very traumatic uh, bersalin Ya. Yeah. Yeah. Mm -hmm. guna forceps ke guna uh, vacuum ke Aha. so uh, otot-otot saraf-saraf supply semua ni akan cedera mm -hmm. bila, bila cedera mm -hmm. kencing tidak dapat mengecu dengan mm -hmm. baik. Kita dah ada pemanggil sebenarnya Nizam. Okay. <laughs> pagi ni. Okay, hello, uh, selamat pagi. Hello, selamat pagi. Ya. Yeah. Ya, sorry, saya Faizal lah dari KL Saya ada dua soalan lah Silakan Encik ya, Faizal ya, okay. Tentu, saya nak tanya Yang lawatan stress incontinence ni Apakah yang rawatan dia untuk kaum lelaki ni Dan soalan yang kedua ha, Bagaimana nak mengatasi Overactive bladder yang pada yang ada pada lelaki okay. okay Terima kasih Terima kasih Encik Faizal so, soalan yeah. di situ Terima kasih Encik Faizal hmm. Ya untuk yang stress incontinence untuk lelaki itu biasanya daripada pertama kami akan suruh mereka modifykan lifestyle mereka ya oh, kalau pesakit itu suka merokok ya okay. Kerana kami tahu kalau merokok rokok rokok itu batuk batuk memang dia akan bocor senang <coughs> senang so elakkan rokok ya kalau terlalu berat kurangkan berat badan so modify the lifestyle ya okay. yeah? dan mm. kalau dia tak berjalan kami boleh suruh mereka pergi fisioterapi okay. buat physio, senaman otot-otot pelvic ya ada senaman ter tertentu kan eh, untuk dia yeah, yeah. okay. okay. memang mereka akan nak ajar untuk buat senaman untuk otot-otot yang tertentu okey <laughs> doktor uh, bagaimana pula dengan tadi kita nampak salah satu alasannya adalah uh, tentang uh, ber berpunca daripada aktiviti sukan yang ekstrem yeah, yeah. uh, tapi sebelum tu kita ambil hmm. pemanggil dulu okay, yang telah komersi dengan kalian hello selamat pagi pagi oh, ya yeah. Okay, saya uh, dari daripada Rawang Selangor Baik, okay. silakan Okay, saya nak tanya Adakah faktor bila kita minum teh uh, Kita buatkan apa, kencing tak ni okay. okay, itu saja soalan Encik Ezrin uh. Ya, yeah, uh, kalau seseorang itu suka minum teh ya. Okay. Teh itu adalah satu punca merangsangkan pundi kencing ya. Okay. Yeah. So, teh, kopi, Coca-Cola ya. Yeah. Mm -hmm. Coca-Cola also contain about 12% caffeine. Yeah. Caffeine contain dekat dalam memang merangsangkan pundi kencing. Okay. Dan juga jus bawahan citrus macam jus orange ke, jus limau ke. Mm -hmm. Dan semua ini bila mereka merangsangkan pundi kencing otot akan kerja dengan lebih ya. Yeah. Mm -hmm. So ini akan jadikan overactive bladder. Mm -hmm. So mm -hmm. ada yang associated dengan uh, kebocoran kencing atau hmm. yang tidak cuma hmm. cemas saja. Berbalik kepada yang sukan tadi apa pula berkaitannya dengan masalah kencing tak terkawal? Uh, untuk uh, ahli sukan yang sangat-sangat hmm. aktif ya. Yeah. So mereka buat aktiviti sukan yang keterlaluan. Hmm. So bila mereka stretchkan otot mereka sampai satu tahap yang over the limit ya. So yang kegedengan hmm. otot itu dah rosak, so dia akan jadi lemah. Oh, okay. Kenapa agaknya Macam kalau musim sejuk Ataupun suasana sejuk Menyebabkan kita Macam nak terkencing selalu Ya itu mungkin disebabkan Oleh uh, rangsangan Dalam pun dikencing uh -huh, yeah. uh -huh. Ada kaitan dengan suhu dan ada, cuaca Ya memang Ya oh. ada reseptor-reseptor dekat dalam. Oh. Ada soalan doktor sini ya. Hmm. Uh, Puan Puji Petang hantarkan salah seorang penonton kita yang menghantar soalan melalui Facebook. Saya kerap buang air kecil terutama waktu lewat pagi. Uh, antara pukul 12 malam hingga 6 pagi lebih kurang 3 hingga 4 pagi. Uh, saya akan bangun air kecil tapi sebelum tidur saya akan minum air kosong dan tiap kali bangun pun akan minum air juga. Adakah ada penyakit lain yang berpunca daripada jumlah air yang saya minum? Saya rasa ada kerana kalau seseorang itu minum asy minum air saja hmm. ya dia akan kerap pergi ke tandas ya. So saya syorkan nasihatkan semua pesakit supaya Uh, minum hmm. setiap 3 4 jam ya okay. yeah. kalau you minum setiap jam setiap setengah jam it just make sense yang you pergi ke tandas setiap jam setiap yeah. setengah jam mm -hmm. yeah. so space spacekan dia so bila minum tak kisah berapa banyak you minum tetapi spacekan dia ke 3 4 jam mm -hmm. okay. yeah. mm -hmm. so, tetapi jumlah jumlah um, um, air yang kita minum tu juga akan menyebabkan kita akan pergi dan uh, walaupun kita tak minum ada lagi masih belum belum uh, habis keluar kita akan pergi lagi selepas yeah, setengah jam continue process mm. uh. yeah. dua pemanggil kita pagi ni uh, apa antara masalah dan pengalaman mereka, hello, selamat pagi. Hello. Ya, yeah. silakan. Hello. Ya, teruskan. Hello. Uh, saya buat panggilan daripada Sabah. Ya yeah. Sabah. Hello. Ya, teruskan. Biden, silakan. Uh, setiap kali saya uh, buang air kecil, uh -huh. uh, biasanya uh, uh, sebelah pagi lah. Aha. Uh -huh. Setelah saya habis buang air kecil tu, lepas tu nak keluar lagi lah. Uh -huh. -hmm. Itu je salah salahnya cik. Okay. Jadi, uh, uh, apakah itu termasuk dalam sentem sentem doktor? Ya. Yeah. Uh, okay. Kita ambil ada satu lagi ada satu lagi, lagi memanggil? Hello. Hello. Ya. Yeah. Yeah. Hello. Ya yeah, teruskan. Hello. Uh, Assalamualaikum. And good morning doktor. Assalamualaikum. Uh -huh. Okey silakan. Saya okay. seorang pesakit mengalami masalah Pincing ni hampir uh, 3 tahun hmm. Uh, Berbunca daripada masalah batu karang Selepas infection Lepas tu Lepas tu kita kena Kita dipasang JJ stand And all that Apa semua sekali uh -huh. And uh, walaupun saya minum Saya terpaksa minum dan saya terpaksa minum air yang banyak untuk uh -huh. menentukan saya punya kelancaran kencing. Okey. Uh -huh. Dan uh, saya juga telah melal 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 melalui beberapa operasi sehingga didapati saya mempunyai ureter yang rosak. Okey. Okay. Okey baik, It terima kasih uh -huh. Masalah saya sekarang ni uh -huh. Insin saya ni amat tak terkawal Okey Sehingga ke boleh mengaibkan di mana-mana Kalau saya jalan pergi mana-mana Baik, baik, baik Kita faham masalah itu Kita terus jawab ah, panggilan telefon seterusnya Ada satu lagi pemanggil. Hello Yes, betul Yes, betul Hello. Hello. Uh, boleh tak jauhkan daripada TV sebab kita tak berapa jelas dengan soalan tuan. Hello. Okey, okay, mungkin putus. Okey. Um masalah yang pertama tadi. Masalah yang pertama, um orang itu dia kata dia nak mengawal mengawal susah hmm. nak kawal. Hmm. Hmm. Sebenarnya saya nak tanya umur atau usia hmm. orang itu. Hmm. Hmm. Kerana kalau you dah menjelang usia 50, 60, 70-an, hmm. masalah prostate akan set in. Ya, yeah? so bila masalah prostate itu set in ada dua benda yang akan berlaku. Ya, okay. yeah? either you susah nak kencing itu mana susah uh, kencing tak lawas lah. Uh -huh. yeah? uh -huh. Satu lagi adalah bila you ada satu proses yang besar, pun kencing itu cuma paksa kencing itu keluar melalui satu pintu yang sempit. Uh -huh. So kalau ini untuk satu jangka masa yang agak panjang, pun kencing itu akan jadi overactive kerana dia lebih kerja. Uh -huh. So kalau macam itu pesakit itu sentiasa akan rasa cemas, tetapi bila pergi ke tanah tak boleh nak kencing pula kerana okay. proses yang besar. Uh -huh. Ya. Yeah? tapi untuk yang uh, collar yang kedua itu uh, dia kata susah nak kawal mm -hmm. kalau dia ada masalah batu. Batu adalah satu unsur kuman ya. Yeah? So mm -hmm. kalau dia ada masalah batu nanti dirawati dengan antibiotiknya yeah? mm -hmm. dia kerap akan menyebabkan uh, pesakit itu kencing ya. Yeah? Mm -hmm. Kalau ada jangkitan kuman dalam pundi kencing dia uh, disebabkan mm -hmm. oleh batu tu dia akan menyebabkan pesakit sentiasa rasa nak kencing. Mm -hmm. Ya yeah? UTI is one of the tanda-tanda yang yeah? pesakit yang sentiasa nak pergi kencing. Mm -hmm. Mm -hmm. Dan Okey, kita ada seorang lagi panggil waktu pagi ni. Hello. Hello. Hello yeah. Tuan yeah. Haji. Selamat pagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Silakan. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Cuma satu tanya yang satu uh, kencing tak terkawal. Tapi sekawal lah. Uh -huh. Tapi se uh, sehari, semalam kadang-kadang kencing empat kali. Habis tak lama, tak sikit saja. Ada apa yang dia, apa yang dia, ambil kita minum tu, air sejukkan, air sejukkan, air orange apa-apa air sejam, sengah tidur malam. Malam pukul 11, sengah dua belas, sejap, sejuk, minum, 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 Ubat minum, ubat apa macam minum, segalanya MT. Ah, uh, apa yang sesuai diambil? Okay, uh, untuk pesakit yang macam yang saya cakap tadi, mm -hmm. kopi, tea dan uh, cola mm -hmm. dan juga jus itu memang merangsangkan sangat kencing. Jadi elakkan minuman tersebut. Elakkan itu mm -hmm. atau kurangkan atau keep it as a last cup in the morning. Mm -hmm. Ya. Yeah? Mm -hmm. Daripada minum uh, lewat petang ke atau malam ke. Jadi jadi uh, um, ada bagaimana kita nak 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 ubati ataupun nak selesaikan masalah ini? Ah uh, kalau ada seorang itu uh, untuk mana overactive bladder atau Over stress incontinence? Um, hmm. Ah yeah, ya, pundi kencing yang lebih aktif. Yang lebih aktif uh -huh. ya. Kalau untuk pundi kencing yang lebih aktif memang biasanya kami akan suruh mereka elakkan uh -huh. uh, minuman semua yang merangsangkan pundi kencing okay. dan uh, kalau itu tak berkesan boleh pergi buat physiotherapy uh -huh. ya. Kalau tidak berkesan boleh bagi ubat uh -huh. ya kalau ubat masih tidak berkesan kami boleh inject botox juga dekat dalam pun okay. kencing paralyze dia punya otot-otot ya so bila otot dah paralyze dia tak akan jadi terlalu aktif aha ya. okey baik. Dato kita uh, ada salah seorang pemanggil tadi yang mempunyai um, masalah sukar terkawal sampai kata aib ni eh, bila berada di mana-mana kita akan cakap tentang rawatan atau pilihannya tapi sebelum kita ambil pemanggil dulu yang okay. ada soalan pagi ni hello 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 Shamila Okey tak apa. Kita tunggu okay. Syamilah hubungi lagi sekali. Ah ada uh, tak ada bawa beberapa ini. alatan hmm. ataupun pakaian lah kat orang di sini kan? Uh, ini pakaian uh, dalam. Pakaian dalam ni. Hmm. Uh, apa apakah uh, fungsi sebenarnya ni? Uh, ini adalah untuk golongan pesakit hmm. yang yang rasa mereka tak sesuai atau tidak nak buat operation ya hmm. atau dah buat semua benda tetapi masih tak dapat selesaikan. Mereka mm -hmm. dan mereka Masih mengalami Masalah kebocoran mm -hmm. Then We will uh, Nasihatkan mereka Pakai seluar yang Ada pad dekat dalam Jadi mm -hmm. so, mm -hmm. dalam ni Ada lapisan pad Ada pad dekat dia. dalam So dia mm -hmm. boleh tampung Sampai 150 200 mm -hmm. Lebih kurang macam itu mm -hmm. So kalau orang yang itu Bergantung kepada keadaan Kalau seseorang itu Mengalami kebocoran Yang teruk sangat Dia mungkin kena Tukar Lebih kerap lagi mm -hmm. so Biasanya uh, Berapa banyak yang keluar uh, Setiap kali kebocoran berlaku Itu uh, bergantung. bergantung Ya bergantung Dan uh, yeah. Dan uh, Alatan sebegini boleh dibasuh berkali-kali. Boleh, boleh. Boleh didapatkan Aa. di hospitallah ataupun di farmasi? Ah boleh dapatkan dekat farmasi. Aha. Yeah. Okey, ni satu lagi tentang kalau tak lawas, adakah dia sama <tuk> uh, masalahnya dengan apa yang kita bincangkan? Ini macam tak puas bila kencing, um, tak puas ada lagi tapi tak boleh nak keluar mungkin sekejap lagi ataupun okay. tak keluar. Okey. Uh. Untuk seseorang kencing ah, uh, mm -hmm. dua proses yang akan berlaku satu okay. adalah pengecutan pundi kencing, okay. satu adalah saluran kencing kena buka, ya, okay. yeah. saluran kencing itu ah, termasuk prostat, termasuk prostat di sekeliling mm -hmm. untuk kamu mm -hmm. lelaki, ya, yeah. yeah. so kalau seseorang itu mengalami masalah susah nak kencing atau tak lawas atau kencing tak puas itu mungkin disebabkan prostat. Ya, prostate itu okay. memang blok ya bagi berintangan kepada pesakit kencing. Boleh ya? boleh tunjukkan kalau mungkin dengan uh, gambar rajah yang kita ya, ada. Boleh boleh. Ah. So ini adalah pundi kencing ya. Okey. Dan ini adalah prostate nya. Ah, so kalau okay. prostate itu besar, dia memang akan menyempitkan saluran kencing itu. So menyebabkan seseorang pesakit itu tak dapat kencing dengan lawa ok ya yeah, so kalau macam tu sentiasa ada sikit kencing dekat dalam mm -hmm. so sikit kencing itu akan merangsangkan lagi pundi kencing mm -hmm. ya yeah, otot-otot dia akan dirangsangkan dan dia rasa macam cemas tetapi pergi tak boleh nak kencing mm -hmm. ya yeah? okey ada satu lagi jenis yang macam bila dah kencing mungkin tak habis keluar dan apabila dia duduk ataupun uh, buat uh, aktiviti sesuatu dia terkeluar sedikit ha mm -hmm. boleh ha ah. boleh uh, itu disebabkan oleh otot yang tidak ya yeah. Macam saya kata ada dua proses. Mm -hmm. Satu adalah pengecutan pundi kencing. Satu adalah pembukaan saluran. Okay. So uh, ada orang yang rasa mereka tak boleh kencing dengan lawas. Mm -hmm. Saya dah cakap satu sebab itu adalah proses yang besar mm -hmm. atau tempat saluran itu ken, uh, okay. kencing itu mm -hmm. sempitnya. Satu sebab adalah pengecutan pundi kencing itu tak cukup kuat. Okay. Ya. Masa, masalah ini akan didapati pada golongan yang tak pernah masalah saraf pundi kencing. Diabetes for example sangat-sangat sangat biasa okay. ya atau pesakit yang mengalami penyakit uh, tulang belakang saraf-saraf mm. itu bila cedera mm. pengecutan pundi kencing itu akan terjejas mm. so tak dapat mengecut paksa kencing keluar dia akan sentiasa ada kencing dekat dalam pundi kencing mm. tak dapat habis dikeluarkan okay. mm. ya kita dengar okay. apa soalan encik Abu pagi ni hello hello ya yeah. assalamualaikum dan selamat petang silakan hello ya ya silakan encik Abu Uh, hello, saya Zul dari Tengganu. Oh, Cik Zul, ok. Ya, ha, saya adalah doktor. Ah, yes, uh, saya ni kerap ha, uh, buang air. Mm -hmm. uh, tapi saya ni jenis suka banyak minum air. Ada kaya ia, ada satu penyakit bagi saya ataupun memang dah, itu pun memang normal. Jadi satu lagi, saya kurang bangun malam untuk buang air. Jadi bila pagi tu dah, kalau macam dia senang buat air kecil pada sebelum malam tu sebab jenis ni jenis saya ni suka tidurnya memang tak pecah lah hmm. dia ada ada kali memberi kesan yang kurang baik dan menyebabkan batu karang ok ok Dr. Okay. Pertama, d d d Faham atau Dr. ada soalan um. Um, Cik Zul kata usia berapa hmm. Um. ya yeah? Cik Zul usia sekarang berapa uh, 47 47. 47. Okey, okay, baik. Kita jawab panggilan uh, telefon seterusnya. Siapa pula di talian tu? Hello. Cik Ashraf dari Pulau Pinang. Teruskan Okey Mungkin terputus agaknya Okey baik Okey Saya um, memilih untuk tidak pergi ke bilik air Dan hmm. adakah tabiat itu akan membuatkan uh, Penyakit batu karang Bila menahan buang air kecil Menahan buang air hmm. kecil mm -hmm. um, Biasanya kami tak ah uh, nasihatkan pesakit menahan buang air kecil ya uh -huh. kerana kami rasa kalau ada kencing kena keluarkan uh -huh. ya kalau uh -huh. tidak dapat keluarkan itu hal yang lainlah uh -huh. ya tetapi kami kadang-kadang akan nasihatkan pesakit itu untuk menahan uh -huh. kencing lebih lama ini adalah untuk golongan yang overactive itu bermakna pun kencing yang terlalu aktif uh -huh. misalnya seseorang itu pergi ke tandas setiap satu jam uh -huh. ya tapi untuk trainkan dia punya bladder trainkan uh -huh. dia punya pundi kencing kami akan beritahu mereka kencing satu jam lebih itu bermakna guna satu setengah jam. So, you cuba tahan bagi dia lama sikit ke? Okay. Yeah. So dengan itu train selepas satu satu setengah jam tu jadi dua jam. Selepas dua jam jadi tiga jam. Keadaan tu je yang boleh tahan kencing. Yes. Untuk uh -huh. keadaan masalah ini saja yang boleh tahan kencing. Uh -huh. Tetapi yang untuk yang lain itu kami syorkan bila ada kencing kencing saja. Okey baik. Lagi ada lagi panggilan kita. Pemanggil. Panas kalian mm -mm. nak <laughs> ni. Mm. Hello sama lagi ya. Hello sama lagi. Ya. Yeah. Nah, silakan soalan dah tuan Haa, yang tanya pasal gantung pada air kencing tu kan Haa Haa, saya, ha, saya, saya pun kerap minum air Tapi kadang-kadang kencing tu kadang warna dia Ini putih tu, macam mana okay. baik oh, warna Okey seterusnya, pemanggil seterusnya Kita soalan dulu, hello Halo Ya yeah. Ya, yeah, saya ane, uh, mengalami satu, satu penyakit prostat kelinja dan lain Tapi sekarang ni, eh, keadaannya ada kurang sikit mungkin Kerana kuang kurang kencim malam, tapi waktu siang selalu kerap. Mm -hmm. Apakah sebabnya menjadi kerap waktu siang? Okey. Okey. Dua soalan. Terima kasih Encik Arifin yang pertama tadi uh, pembesaran warna ada kadang-kadang putih cerah kadang-kadang kuning. Ada apa macam mana? Uh, warna tak? itu banyak bergantung kerana kalau minum banyak air memang ah uh, air kencing sepatutnya lah. dunia jenih, ya mm. tetapi kalau kurang minum memang dia akan jadi lebih kuning sikit mm. tetapi kalau ada jangkitan kuman memang dia kadang-kadang akan jadi Teruk. macam putih keruh mm. ke atau lebih kuning ke mm. nah, tetapi kadang-kadang kalau kencing itu terlalu kuning kuning pula you kena suspect benda lain macam ada jaundice ke penyakit kuning ke atau mm. ada darah dalam kencing kerana dia nampak macam yang hmm. sangat-sangat Atau ataupun mungkin ya. ada pil-pil yang kita ambil juga akan menyebabkan yes, aa, yeah. air ada, kencing kita ada setengah ubat yang boleh hmm. menyebabkan itu ok, yeah. satu lagi soalan tadi tentang aa, lebih kerap membawa air kecil waktu siang waktu siang, waktu malam waktu tak malam. ada <laughs> So malam tak minum air <laughs> ya <Yeah. laughs> Biasanya saya rasa mungkin uh, pesakit itu, dia kerap minum kot. Ya? Mm -hmm. Kalau dia, dia kerap minum, memang dia sentiasa kena pergi ke tandas lah. Mm -hmm. So, saya suruhkan mereka minum setiap 3-4 jam. Okay. okey. Doktor ada beberapa peralatan di situ. Apa antara yang Doktor bawa pagi ni? Ya, yeah, ini sebenarnya adalah peralatan uh, untuk stress incontinence, ya. Mm -hmm. Untuk yang uh, tak boleh nak kontrol kencing, ya. Mm -hmm. So, uh, you boleh tengok yang benda ini sebenarnya adalah untuk perempuan. Ya? Oh, okey. Ini adalah untuk lelaki, ya. So, kalau stress incontinence biasanya hmm. kami akan showkan mereka supaya elakkan uh, a lifestyle mereka hmm. macam kurang a uh, berat badan ya dan juga uh, kurangkan rokok ya yeah. dan uh, selepas hmm. itu pergi fisioterapi. Kalau hmm. fail semua ini buat hmm. pembedahan. So, ini adalah satu pembedahan yang kami buat. So, cuba bayangkan ini adalah pundi kencing okay. yang untuk pesakit yang mengalami masalah kebocoran so, kencing Dato' boleh tunjuk situ. Uh, hmm. uh, uh, macam ini ya. Yeah. Oh, okay. Macam ini. So, bila Otot-otot sekeliling dia dah lemah, ya. Yeah? Uh -huh. Dia pundi kencing ni dia senang macam terbuka, ya. Yeah? Okay. So imagine macam ini, uh -huh. ya. Yeah, imagine uh -huh. macam ini. Uh -huh. So kalau otot dia sekeliling dah lemah, uh -huh. dia memang batuk saja dia buka. Uh -huh. So sling, ya, yeah? atau tip ini, jarin uh -huh. ini sebenarnya adalah digunakan untuk bawa dia ke tempat yang asal. So bayangkan yang pundi kencing macam ini uh -huh. so, sebelum ini dia terlepas terbuka. yang terbuka okay. macam ini. Uh -huh. So bila you put sling around it. Ia akan rapatkan dia dan bawa dia ke tempat yang asal. Okay. So, aa. ini akan rapatkan saluran uh, kencing. Berapa lama akan aa. pakai sling tu? Untuk seumur hidup. Masukkan seling uh, sling itu di dalam pundi, lekatkan dia? Ha, dan dekat, dia akan dekat, dekat melucut. luar di, bawah, di bawah, uh, di bawah uh, leher pundi kencing. Aa. Yang dekat tempat uh, sekeliling saluran kencing itu. Okay. okay. Okay, Kita okay. ada lagi panggil pagi ini dengan soalan mereka. Hello, selamat pagi. Hello. Ya. Yeah. Okay. Uh, yeah. Saya nak doktor. Uh -huh. uh, saya ada menjalani uh, pembedahan uh -huh. iaitu batu karang dan juga prostet kan. Uh -huh. Jadi oleh sebab itu saya masih inilah ah uh, menggunakan sejenis ubat tradisional lah. Uh -huh. Supaya waktu kencing saya lawaslah kan. Saya dah gunakan sejenis ubat nama Sistone lah. Orang Himalaya kan. Jadi kesannya adalah Penting saya lawas adalah macam tidak terkawal hmm. Jadi apa nasihat doktor tentang penggunaan tu Ok oh. Baik Ada lagi pemanggil hmm. Hello. Ya. Hello. Saya ah, Dengar Hello. Hello. Ya, silakan silakan Hello ya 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 silakan dengan soalan tuan ah, Saya dari Sabah sini Ok Masalah kencing dia ni kalau saya kena hmm. kencing dia berapa lawas tapi kalau saya makan antibiotik dia berasa uh, apa ni dia berasa uh, buli boleh berkencing lah. Okay. Tapi kalau tidak ya kalau kalau tidak min, min, mem makan antibiotik dia macam tersumbat sama tak tak boleh tu. Jadi so kalau saya makan antibiotik baru dia no, lancar sikit. Jadi apakah masalah itu? masalah ada ada masalah batu karang atau perlu masalah sehingga apa yang lonjakan tinggi beberapa lawat tu. Baik, okay. terima kasih. Terima kasih Tuan Haji Sabin. Um, erm kepada antibiotik dan sebelum uh, tadi juga uh, soalan uh, tentang masalah yang uh, tidak terkawal tapi bagaimana sebenarnya kalau me menuju ke usia-usia 50 60 begitu adakah sejauh mana peranan ubat? Untuk membantu mereka mengatasi situasi sebegini. Okey. untuk yang uh, pesakit yang pertama itu dia kata dia ada stand. Stand mm. sebenarnya adalah satu tube bubur dalam uh, tube kencing itu. Mm -hmm. Ya, yeah. ini adalah untuk pesakit yang dapat masalah sumbatan. Okay, okay. especially yang ada batuklah. Tetapi yang tube itu dia senang because tube itu dia ada dua coil end. Mm -hmm. Satu dekat bawah pinggang, satu dekat pun di kencing. Okay, yang coil end dekat pun di kencing itu sentiasa menyebabkan pesakit rasa nak. Cemas nak oh. pergi ke tandas uh -huh. ya kenapa dia coil macam itu supaya tube itu tak akan terkeluar so dia akan bubuh dia Pada tempat yang betul uh -huh. ya so yang calling itu sentiasa menyebabkan pesakit rasa macam nak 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 pergi ke tandas uh -huh. unless yang tube itu dikeluarkan kalau tidak uh -huh. pesakit itu sentiasa akan rasa macam tu tetapi ubat-ubat tradisional itu susah saya nak uh, cakap uh -huh. because uh -huh. ada terdapat banyak jenis ubat tradisional uh -huh. So, uh, saya susah nak komen untuk benda macam itu. Okey. Bagaimana pula dengan mereka, mereka yang juga bergantung kepada antibiotik? Hmm. Antibiotik. Ya. Yeah. Kalau seseorang itu antibiotik uh, adalah untuk orang yang dapat jangkitan kuman, ya. Yeah. Uh -huh. so, saya kata tadi. Kalau you ada jangkitan ah uh, pundi kencing atau jangkitan buah pinggang, ya, yeah, uh -huh. memang you akan rasa sentiasa nak pergi ke tandas. Okay. Yeah. Dia dia macam uritikan uh, pundi kencing. So, kalau you makan antibiotik ya sakit tengkuk itu akan kurang dia akan rasa lebih lega mm -hmm. tetapi saya punya nasihat adalah Jangan makan antibiotik dengan begitu sahaja. Okay. Cuba cari sebab kenapa sentiasa dapat jangkitan kuman. Mm -hmm. Disebabkan proses yang besar yang sumbat ke, yang menyebabkan dia tak boleh nak kencing dengan lawas ke, mm -hmm. atau disebabkan oleh saluran kencing yang terlalu sempit menyebabkan mm -hmm. dia tak dapat keluar. Jangan kencing dengan sempurna. Baik. Okay. Tapi, tapi biasanya kan uh, macam um, orang kita ni yeah. macam uh, bila ada masalah sedikit tentang hal itu mereka tak nak pergi jumpa doktor Aduh. pun malu. <laughs> ha. Jadi itu yang disebab, menyebabkan mungkin melarat Ya, ya, ini ya. Ini hmm. adalah perkara yang sangat biasa hmm. uh, Terutamanya golongan uh, lelaki uh, Lelaki uh, Kemalu sikit <laughs> Okey, ya, ada soalan Telefon kita banyak lelaki <laughs> Okey, soalan <laughs> di sini uh, Memang susah mengalami masalah seperti ini Apabila uh, buang air kecil Terasa sakit pada kemaluan Yang pedih Kadang-kadang uh, hilang Tapi kalau datang sakit uh, Sampai terlalu sakit Ah, uh, itu bagaimana pula maksudnya. keadaannya? Uh -huh. Tak bila dia lepas buang air kecil dia sangat sakit. Oh, okay. yeah. Ini adalah disebabkan cangkitan kuman, uh -huh. ya. Yeah. Kami panggil burning sensation rasa yeah. pedih uh -huh. macam ada api dekat dalam, ya. Yeah. Uh -huh. So, ini uh -huh. adalah disebabkan cangkitan kuman. So, makan right. antibiotik dia akan rasa lega. Uh -huh. Uh -huh. Uh, bagaimana pula ni uh, daripada Profahidah? Ah, uh, bagaimana pula dengan kanak-kanak kencing kanak-kanak yang kencing malam? Kadang-kadang yang kecil malam. Okey. Uh, walaupun sebelum tidur dah buang air kecil, uh, lepas satu jam akan buang air kecil, lepas empat jam akan buang air kecil lagi. Ini... Uh, bagaimana pula untuk, meng untuk menguruskan kes khas begini untuk golongan ini saya akan shockkan mereka supaya buat uh, test yang lebih teliti mm -hmm. kerana untuk budak mereka adalah satu golongan yang sangat-sangat uh, berbeza mm -hmm. ada banyak dia berasal daripada saraf-saraf yang berasal daripada tulang belakang ya mm -hmm. so saya shockkan mereka supaya cek saraf-saraf itu kerana ada banyak budak-budak dilahirkan dengan saraf yang tak berapa normal Ya, yeah. mm. so mereka perlu a uh, investigation penyiasatan yang lebih lanjut. Baik, right. mm. kalau orang dewasa pula yang masih kencing malam ni tengah-tengah tidur kencing. Aha. Uh Ini -huh. uh. eh, tak boleh kawal jugaklah ni. Ya, yeah, uh, a kata yang dengan sedar ke atau M mungkin tak sedar. Mungkin tak sedar. Mm. Ini perlu a uh, penyiasatan yang lebih lanjut. Mm. Apa yang kami buat adalah kami akan uh, buat ujian kencing, okay. ujian darah mm. dan mungkin buat ultrasound, mm. ya yeah, dan juga kalau perlu kami akan bubuh kamera dekat dalam tengok pun di kencing ada apa-apa oh, masalah Pak, bagaimana cara untuk kita mengelakkan daripada terkena situasi sebegini? Adakah cara untuk kita, um, langkah-langkah penjaga-jaga yang kita boleh ambil untuk menjaga kesihatan? Sebab-sebab uh, uh, kebocoran kencing ini ada tiga golongan hmm. ya, ya? Untuk, untuk yang stress incontinence itu, cuba elakkan rokok okay. Kurangkan okay. berat badan uh -huh. yeah? uh -huh. And then uh, minum setiap 3-4 jam uh -huh. yeah? dan mm -hmm. untuk yang overactive bladder itu jangan uh, minum coffee uh, ke uh -huh. atau tiga kalau you rasa setiap kali you minum you rasa nak no, macam uh -huh. pergi ke tandas uh -huh. so atau you nak beli you minat kopi tu beli yang dikef. Yeah, oh, okay. decaf, decaf, boleh Dikef. Ya. Yeah. So, satu lagi ni apa? exercise atau pun senaman. Senaman yeah. apa yang sesuai untuk ketatkan ataupun kuatkan itu, uh, otot? Ya, senaman itu kami panggil physiotherapy. Okay. So, sebenarnya adalah senaman otot-otot pelvic. Mm, ya. Yeah. Uh -huh. So biasanya kalau pesakit mengalami masalah, kisah sama ada overactive bladder atau dia stress incontinence. Ya. Yeah. Uh -huh. So bila mereka buat exercise dia akan cuba uh, bawa Macam dia kepada keadaan itu? yang asal. Macam mana exercise-nya? Uh, satu yang example yang simple adalah macam squeeze ya, squeeze. Okay. So you macam ketat melatihkan otot-otot melatih uh, otot, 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 yeah. otot supaya yeah. mengetat yeah. lebih yeah. okay, baik. Okay. terima kasih doktor mm uh -huh. yeah. uh, dan kita harapkan soalan anda dapat uh, diselesaikan uh -huh. uh, dan juga terima kasih kepada semua yang telah memahatakan pengalaman dan juga soalan anda ke laman Facebook kami dan juga ucapan-ucapan kemerdekaan yeah. uh, yang uh, kita akan kongsikan telah pun kita kongsikan dan semarakkan semangat kemerdekaan kita ke 55 ok baik doktor boleh ambil balik soalan dalam ni <laughs> doktor eh bawa balik bisa <laughs> simpan ah. untuk usia-usia veteran <laughs> nanti tu